Okay, hai, selamat sejahtera dan selamat datang ke webinar kita pada hari ini yang bertajuk pelaburan saham syariah. Buat pengetahuan semua, webinar kita pada hari ini dibawakan khas oleh Bursa Malaysia dan dikendalikan oleh LiveShare. Okey, sebelum saya mulakan, okey, sebelum saya mulakan, saya perkenalkan diri nama saya Syah, saya merupakan moderator anda untuk pada malam ini dan akan bersama anda sepanjang webinar ini dijalankan. So izinkan saya untuk membaca disclaimer terlebih dahulu. Webinar ini adalah bertujuan untuk pembelajaran semata-mata. Pihak kami tidak akan memberikan sebarang cadangan untuk segala jual atau beli. Jadi pihak kami tidak akan bertanggungjawab di atas segala keputusan pelaburan dan perdagangan yang dilakukan. Okey, mari kita kenal uh, latar belakang a uh, penceramah kita pada hari ini iaitu Encik Farhan Kamaluddin. Hai Encik Farhan Kamaluddin. Apa khabar? Okey. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okay. Okey, Encik Kamaluddin merupakan pemegang dua lesen sah uh, wakil pasaran modal iaitu dari Suruhanjaya Sekuriti Malaysia untuk pasaran saham dan pasaran niaga hadapan derivatif. beliau juga merupakan uh, berpengalaman dan masih berkhidmat sebagai remiser di salah satu broker investment bank selama lebih 10 tahun. Okey, banyak lagi uh, beliau punya uh, latar belakang yang anda boleh lihat yang beliau juga mempunyai banyak pengalaman tentang uh, pelaburan dan perdagangan. So Encik Fahan dah bersedia untuk mulakan? Ya yeah, Syaz, dah sedia. <laughs> okay, Syaz akan pass uh, screen dekat uh, Encik Fahan ya. Yeah? Okay. Okey, Syaz, nampak? Nampak. Nampak eh? Yes. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam uh, kepada semua partisipan lah yang join pada malam ni. Sudi meluangkan masa untuk uh, kita berkongsi sikit uh, berkenaan pelaburan saham syariah. Okey, so hari ni saya diberi kepercayaan saya lagi oleh pihak Life Champ. Terima kasih juga daripada pihak Bursa Malaysia kerana membenarkan saya ataupun memberikan saya orang kata apa peluang lagi untuk bercerita tentang pelaburan syariah uh, Macam tahun lepas saya bercerita tentang derivatif ataupun futures So tahun ni saya diberi peluang untuk cerita berkenaan pelaburan syariah Ataupun sebab kita mungkin ramai di antara anda yang pernah join Webinar-webinar uh, sebelum ni So anda pernah jumpa dengan saya lah sebelum ni Ataupun tidak pun tak ada masalah Cuma banyak series yang diterbitkan oleh LifeChamp dengan Bursa Untuk anda belajar bagaimana nak uh, melabur secara betul dan mudah uh, Dengan cara yang mudah lah So kita dapat membina profit yang konsisten insyaAllah Okay, so hari ini angka, uh, saya punya tajuk adalah pelaburan syaram, uh, saham syariah. Jadi uh, hari ini, of course uh, bila kita cerita tentang pelaburan syariah, majority adalah mungkin yang join pada hari ini adalah uh, saudara se-Islam ataupun Muslim. Jadi uh, kita akan, saya akan bercerita sikit, tak terlalu detail. So in surface macam mana uh, apa yang Bursa cuba introduce ataupun merikan kepada kita untuk kita join tanpa rasa ragu-ragu ataupun rasa macam eh saham ni tak syariah dan sebagainya kan jadi bila kita ada ilmu ni so macam anda join hari ni mungkin anda dah tahu okey lepas ni kita dah tahu lah saham ni ada ada yang syariah ada yang tak patut syariah so macam mana kita klasifikasikan sebagai syariah dan sebagainya jadi hari ni saya akan menceritakan kepada anda macam mana anda nak mengetahui hukum melabur saham Uh, basically kita cerita pasal saham lah So futures futures punya part So kita cerita pasal saham hari ni Jadi nak tahu macam mana anda nak melabur tu Hukum dia apa uh, Patut syariah ke Dosa ke uh, Boleh ke harus dan sebagainya kan So yang kedua adalah anda memahami uh, Kaedah macam mana kita, Pihak AC dan Bursa ni Menentukan sesuatu instrumen Saham tu uh, ataupun syarikat tu uh, Secara patut syariah saham-saham uh, dekat Bursa Malaysia ni macam ni kita tak tahu syarikat A uh, patut syariah syarikat B ni tak patut syariah dan sebagainya. Okey, yang ketiga adalah memahami analisa fundamental dan teknikal dalam pelaburan saham. Uh, sebab yang ni saya just sentuh share introduction orang kata, share basic ya. Yeah. So untuk detail anda kena attend mungkin uh, webinar lain yang menceritakan tentang lebih detail berkenaan analisa fundamental dan teknikal ni. Okey, yang keempat adalah menguasai cara mengawal emosi dan melabur saham ni dalam melabur saham ni dan kesilapan-kesilapan uh, yang anda perlu elakkan. Okey, saya teruskan eh. Uh, sekejap. Okey. Uh, yang pertama apa itu saham lah. So anda nak beli saham anda kena tahulah saham tu apa kan. Jadi uh, perkongsian saya yang lepas ada saya menceritakan tentang saham secara keseluruhannya. So hari ini saya sentuhlah balik saham ni mungkin ada yang antara anda yang baru nak join nak tanya tahu nak tahulah saham ni apa kan sebelum kita bermula kita mesti tahu secara detail produk tu apa dan especially tudus yang muslim kita perlu tahu uh, pelaburan ni syariah ke tak itu yang pentinglah sebab dia, dia menatangkan hasil Yang kita akan Dia akan jadi darah daging kita kan So penting untuk kita tahu Saham tu patut syariah Dan sebagainya Okay so Saham ni adalah Pemilikkan Sesebuah syarikat Ianya memberikan saham tu uh, Kepada Pelabur tu Sebuah tuntutan Maksudnya kita ada Tuntutan terhadap pendapatan uh, Aset syarikat Maksudnya Bila anda membeli saham Anda memiliki uh, Syarikat tersebut Walaupun sikit anda beli So anda memiliki jadi itu maksud saham itu sendiri. Jadi pemilikan saham ni dia membolehkan pemilik saham ni berkongsi hak milik syarikat termasuk sebahagian harta syarikat selain kuasa membuat keputusan dan berpeluang menjana keuntungan dari perniagaan syarikat tersebut juga anda akan dapat dalam bentuk dividen. Jadi secara konsep dia anda membeli saham syarikat ABC contohnya. So anda mempunyai kuasa, anda boleh vote untuk siapa menjadi a Pemegang orang kata apa uh, Board of director dan sebagainya So anda boleh vote Anda ada kuasa untuk vote Walaupun kecil Tapi anda boleh attend uh, Annual uh, annual grand meeting Ataupun uh, Mesyuarat tahunan Dan sebagainya So anda juga berkongsi sebahagian harta Maksudnya anda memiliki lah So anda beli syarikat ABC Anda pergi company ni Anda ada kuasa dekat Bukan ada kuasa Tapi anda ada sesuatu lah Yang anda cakap Anda pemegang saham ABC Syarikat ABC ni So anda layak untuk bersuara bagi pihak pemegang saham. So konsep saham tu macam itulah. Jadi semakin banyak saham yang anda milik tu, anda pegang saham company tu banyak, so anda menjadi semakin, kuasa anda semakin besar lah orang kata. Pemilikan anda semakin besar, jadi kuasa, bukan kuasa beli, tapi kuasa anda untuk beri vote dan sebagainya akan semakin besar. Sebab tu kita pernah dengar minority shareholder ataupun majority shareholder. So bermaksud jika anda pegang banyak, anda boleh ada kuasa yang lebih untuk vote dan sebagainya. Okey, Itu basic sebab uh, berkenaan saham. Yang kedua adalah uh, pasaran saham tu sendiri. So bila anda tahu saham, anda nak belabur saham tu, anda kena tahulah dekat mana kita nak berdagang saham tu sendiri. Ha, jadi kita akan berdagang saham tu, tempat orang kata pasar untuk beli saham ni, beli dan jual saham ni adalah di pasaran saham lah di Busan, Malaysia. Jadi pasaran saham ni ada tempat menemukan pembeli dan penjual saham tersebut. Uh, so anda nak beli saham, anda akan berjumpa di pasar Bursa Malaysia ni kan. So anda beli kat situ, anda jual pun kat situ. Jadi Bursa Malaysia ni menempatkan dia ibarat pasar awam lah maksudnya. Tapi dia jual saham ataupun dia melibatkan transaksi jual beli saham. jadi saya rasa semua orang tahu bila cerita pasal saham ni, okay Bursa Malaysia lah. Sampai orang yang scam dan sebagainya pun gunakan Bursa Malaysia sekarang sebagai tarikan. sebab ramai orang dah mengetahui dan mengenali uh, pasaran saham ni. Jadi di Malaysia pasaran saham ni hampir sebenarnya lebih daripada 70% saham yang disenaraikan dalam bursa Malaysia adalah syariah compliance. Ah uh, okey, seterusnya so, terusnya, uh, lebih kurang 1000 sebenarnya plus minus lah sebab kita ada waran dan sebagainya tapi untuk syarikat yang didagangkan lebih kurang dekat 1000 syarikat yang didagangkan ataupun disenaraikan di pasaran Malaysia ni maksudnya di Bursa Malaysia ni so kita ada lebih kurang seribu syarikat berdaftar yang listing dekat Bursa Malaysia so dana terkumpul lebih kurang dekat 1.3 trilion so ni based on data yang lepas so saya tak tahu yang terbaru mungkin lebih sebab banyak makin setiap tahun akan ada syarikat-syarikat baru yang akan disenaraikan di Bursa Malaysia jadi fund tu akan bertambah dari semasa ke semasa lah Okey, setahu uh, selepas tu adalah Bursa Malaysia adalah tempat di mana syarikat menerbitkan saham. Macam tadi lah saya cakap mungkin ada saham baru yang akan listing. So yang terbaru saham Senheng contohnya. So anda tahu Senheng kan? Uh, yang beli peti ais, beli TV dan sebagainya. So Senheng akan listing di Bursa Malaysia. Maknanya disenaraikan di Bursa Malaysia. Jadi apabila syarikat tersebut listing di Bursa Malaysia, maka fund yang terhasil ataupun terkumpul yang dapat daripada uh, penyenaraian awam syarikat tersebut akan menjadi nilai untuk uh, pasaran Bursa Malaysia ni lah modal pasaran tu tersebut. Uh, jadi lagi banyak syarikat yang listing dalam Bursa Malaysia ni lebih besar dia punya apa oh kata apa pasaran modal tersebut. Uh, so kita panggil pasaran modal sebab syarikat yang listing di pasaran Bursa Malaysia ni adalah digunakan uh, adalah tujuan dia untuk mendapatkan modal daripada uh, daripada shareholder ataupun pelabur-pelabur uh, seperti kita lah uh, so kita boleh join company tersebut sebagai uh, pelabur ataupun pemegang saham, kita laburkan duit kita, syarikat dapat modal, syarikat akan bekerja untuk dapatkan untung dan sebagainya bagi kita sebagai uh, dalam bentuk dividen. Uh, so basically the flow uh, saham yang kita nak tahu ni macam ni lah. Okay. Seterusnya kita masuk ke apakah maksud patuh syariah. Sebenarnya untuk saham ni tak susah pun ha, so tapi benda yang baru untuk anda bagi yang baru untuk melabur saham mungkin tak ada orang terangkan secara detail ataupun secara orang kata apa uh, tersusun lah macam mana kita nak nampak apakah pelaburan saham ni patut syariah ha, jadi pelaburan patut syariah, uh, pelaburan patut syariah itu sendiri adalah uh, pada saya adalah tanggungjawab untuk umat Islam lah terutamanya macam ada kita kat Malaysia sebab dekat negara-negara luar ada badan-badan luar uh, yang menjadi panel untuk syariah tapi untuk Malaysia sendiri di pasaran maksudnya di bursa Malaysia itu sendiri ataupun uh, pengawal selia macam seperti Suruhanjaya Security menyediakan uh, platform ataupun menyediakan satu orang kata apa satu majlis yang menentukan okey yang ni syariah yang ni tak syariah jadi kita mudah nak buat decision untuk beli saham tersebut uh, jadi contohnya pelaburan saham syariah ni sendiri adalah tanggungjawab bagi umat Islam ni untuk membuat pilihan dan Mencari kemudahan mana Yang menyediakan dia uh, Menyediakan kita Orang kata apa Landscape uh, Pelaburan yang syariah tersebut lah So Dia Orang kata apa uh, Dia bergantung pada kita lah sebenarnya Untuk pilih uh, Akaun yang kita nak buka ni syariah uh, Saham yang kita nak beli ni Patut syariah dan sebagainya So Secara keseluruhan dia Adalah Pelaburan yang berlandaskan syariah Ataupun syarak Dan uh, tanggungjawab kita untuk memilih macam tadi saya cakap untuk memilih kemudahan memilih saham-saham yang patut syariah untuk kita melabur. Jadi patut syariah ni bermaksud pelaburan yang berlandaskan syariah dengan mengikuti prinsip dan undang-undang yang ditetapkan oleh Islam. okay. So seterusnya urus niaga yang dilakukan oleh pelabur ni perlulah mengikut ataupun mematuhi standard patut syariah seperti membuka akaun, akaun saham yang Islamik ataupun patut syariah dan juga boleh memilih broker-broker yang patut syariah. Sekarang dah banyak dah broker admission. Nanti saya bagi antara list list yang ada. Okey, so pembelian saham yang patut syariah ni adalah tidak melibatkan perniagaan yang berlandaskan ataupun uh, yang mempunyai uh, perniagaan yang diharamkan seperti terlibat dengan judi, terlibat dengan uh, riba, arak dan sebagainya. So anda perlu tahu benda ni secara details baru anda boleh decide untuk beli saham tersebut. Okey. So yang di gambar raja tersebut anda nampak ah ha? riba ada kadar faedah iaitu kadar faedah lah gharar uh, ketidakpastian uh, dia ada kesansian sikit so my share ada <coughs> adalah perjudian dan juga aktiviti-aktiviti lain tidak patut syariah yang mungkin tak didalami uh, ara dan sebagainya so kita perlu elakkan benda ni dalam kita punya pelaburan okey seterusnya Bursa Malaysia I So ini inisiatif daripada Bursa Malaysia Dia menyediakan end to end punya produk Maksudnya daripada start anda bermula untuk melabur saham Anda boleh cari yang syariah sampai end of uh, End of orang kata produk tersebut Jadi uh, ini adalah inisiatif terbarulah Bursa Malaysia I Dia memperkenalkan Bursa Malaysia I yang mengkhususkan untuk uh, Pelaburan yang berlandaskan syariah jadi dia merujuk kepada aktiviti pelaburan yang dilakukan dengan membeli dan menjual saham tersebut menggunakan ekon pelaburan Islamik. So anda tak perlu rasa was-was lah bila anda melabur saham di Bursa Malaysia ni. So tak payah pergi New York, tak payah pergi mana-mana negara untuk invest. Untuk pening-pening nak tahu syariah ke tak syariah. So anda boleh invest dekat Bursa Malaysia. Kita tambahkan lagi Orang kata apa kerancakan dan pasaran modal ni bagi dia besar sikit So anda boleh invest kat Malaysia Banyak syarikat-syarikat berpotensi Dan ada kelebihan untuk kita Melabur saham Saham-saham yang patut syariah Nanti kita akan tengok selepas ni Okay uh, seterusnya Okay pelaburan lah ni tadi saya cakap end to end punya Produk yang diperkenalkan oleh Bursa Malaysia I jadi Syariah Investing Landscape on Pusat Malaysia Air. So anda nampak dekat situ Syariah Investor ni, pelabur Syariah dia mencari Islamic PO ataupun Participating Organization ataupun broker lah senang cerita. So untuk buka akaun Islamic dan memberi Syariah uh, Compliance Securities iaitu saham-saham batu Syariah. Jadi apa yang saya cakap end product tu adalah seperti trading, uh, clearing, depository, settlement, semua Mengikut tandasan uh, hukum syarah ah, uh, Patut syariah punya Sebab uh, Bila anda dah melabur saham Akan ada transaksi Yang melibatkan interest dan sebagainya So anda kena tengok perkara ni Sebagai salah satu daripada Cabang untuk uh, Ia menjadi satu pelaburan yang syariah Sebab bila anda buka akaun islamik Memang dalam design Untuk islamik produk tersebut Adalah semua berunsurkan syariah Jadi Bursa Malaysia ni dah orang kata dah memudahkan segala benda lah. So dia buatkan satu department memang untuk uh, Islamic punya section. Jadi pelabur-pelabur ni tak rasa was-was untuk membuka account dan sebagainya yang berlandaskan syariah. Jadi macam saya bagi tahu dekat sini, ia bermaksud anda akan membuka akaun Islamik dan akaun anda juga hanya membenarkan anda membeli saham-saham yang patut syariah saja. So anda tak terbeli saham yang tak patut syariah ataupun yang akan melibatkan interest dan sebagainya. Sebab ada broker broker contoh yang menawarkan T7, T10 ataupun simpanan berdasarkan syariah. Sebab kadang-kadang anda ada modal anda dah nak beli saham tapi mungkin pada masa tersebut anda tak ada duit tak ada sorry tak ada, tak ada saham yang nak dibeli. So anda boleh letak dalam orang kata dalam account trust anda di broker tersebut dan Simpanan anda sebenarnya Ataupun duit yang anda parking tu Sebenarnya Dia akan diberikan Interest So macam kita simpan kat saving account lah So kalau kita simpan Tak ada buat apa kan Dia akan bagi dividend So sama juga dengan Sorry Dia akan bagi interest So sama juga dengan Bila anda membuka account saham ni So Bila anda buka account pelaburan Islamik Duit Ataupun Anda tak akan dapat interest Atau anda tak akan interest Because Dia akan bagi dalam bentuk hibah So anda boleh refer pada dealer atau Imizer yang anda open account Tanya lebih lanjut Adakah yang kawan anda islamik Apakah ada interest dan sebagainya So penting untuk kita Tahulah benda-benda ni kan Okay Inilah senarai-senarai Broker ataupun peserta Organisasi islamik Yang menjalankan Perdagangan saham ni mengikut prinsip syariah ada yang full-fledged, ada yang uh, Islamic window. Maksudnya kalau kita convert pada tingkap Islam lah. Sebenarnya dia menggunakan, maksudnya cabang daripada company broker yang siar dia, dia membuat satu division baru untuk khas untuk Islamic punya, uh, apa orang kata, uh, melaksanakan operasi-operasi yang Islamic punya berlandaskan syariah lah. Uh, so maknanya macam contoh Afin Wang Investment Bank Berhad. Alliance uh, Alliance Investment Bank Berhad. Nah, ha, ni semua adalah uh, Islamic Window. Yang ada hanyalah full flash adalah BIMB Securities Sdn. Berhad. Ah, ha, yang ini full flash. Maknanya memang BIMB Securities and Berhad ni secara penuhnya ber, uh, orang kata apa? Uh, dibuat ataupun menjalankan operasi berlandaskan syariah. So maknanya dia tak melibatkan transaksi non syariah tu tak adalah. So anda memang confirm 100% tak boleh buka. Uh, tak boleh beli saham-saham yang tak patut syariah. So macam bank-bank lain ni boleh. Dia akan ada dia akan dicara dia lah. So bila anda buka dekat uh, account CDS dekat mana-mana broker anda boleh tanya lebih details benda ni. Uh, so anda buka account Melaka Securities ke Maybank Investment ke Public Investment dan sebagainya. So dia adalah Islamic Windows. So dia ada satu cabang yang uh, mengkata apa? Ada menjalankan operasi-operasi yang berlandaskan syariah so anda tak perlu risaulah sebab anda rasa macam eh, ini bukan main islam kan so tak semestinya dia tak buat uh, macam kita pergi Maybank Islamic uh, saving account kan so kita ada RHB Islamic dan sebagainya so sama juga seperti broker ni so anda tak perlu khawatir lah Okay so nisbah patut syariah ni uh, tadi uh, saya dah bagi tahu lebih kurang 70% ke atas kan so dekat sini anda lah kalau based on ni last year punya statistik bagi tahu 203 saham yang tidak patuh syariah dan 697 yang patuh syariah. So is about 77%. 77% adalah patuh syariah. Jadi berdasarkan statistik yang last year 29 hari bulan Mei Majlis Penasihat Syariah MPS uh, untuk Suruhanjaya Security atau juga dikenali Syariah Advisory Council Securities Commission SC so ini nama nama-nama besar dalam pelaburan saham So maknanya anda nak melabur apa-apa dalam Malaysia ni pun anda perlu refer pada sebenarnya security. sekarang kadang kita dapat pelaburan oh ni patut syariah dan sebagainya kita nak pastikan dia adalah pelaburan yang betul mengikut undang-undang dan mengikut uh, hukum syarak so anda refer pada surat security. Mereka ni akan beri anda penjelasan lebih detail supaya kita selamatlah daripada lebur sebab ramai yang Yelah ramai yang sekarang banyak skim-skim dan sebagainya So anda perlu berhati-hati lah untuk memilih pelaburan anda pada masa akan datang Okay, ini antara produk-produk yang patut syariah dekat Bursa Malaysia So kita ada syariah compliance stock Ataupun saham-saham yang patut syariah tadi 700 lebih punya saham Daripada 936 saham yang ada uh, So ni pun based on last year punya statistik So is about 80% sebenarnya uh, Saham yang patut syariah dekat Bursa Malaysia So anda tak perlu risau rasa macam tak banyak saham yang tak patut syariah ni kan dekat Malaysia, Bursa Malaysia. So jangan risau ada 80%. Anda ada maknanya daripada 10 syarikat yang listing, ada 8 yang patut syariah, 2 tak patut syariah. So tak perlu risau lah. yang kedua adalah REITs. REITs ni 22% ah daripada 18 yang REIT yang listing adalah patut syariah. Ah REITs ni real estate investment trust so kita ada ETF uh, exchange traded funds yang berlandaskan syariah yang patut syariah ada 6 daripada 14 ETF yang ada dekat Bursa Malaysia uh, so kita ada uh, exchange traded bond ataupun sukuk ya uh, sekarang ni 4.4 maknanya 4 bond ataupun sukuk yang di yang ada dekat pasaran Bursa Malaysia ni adalah 100% patut syariah so pada saya boleh kata majority Produk-produk yang ada di Bursa Malaysia ni adalah patut syariah. Jadi uh, jomlah kita invest dekat Bursa Malaysia eh. So tak kisahlah anda nak masuk produk apa. So pada saya banyak uh, peluang dan kebaikan anda nak invest dekat saham-saham yang pelaburan Dan pelaburan yang patut syariah. Okay. Seterusnya kita masuk ke kaedah penyaringan syariah. So macam mana kita nak tahu saham-saham ataupun syarikat-syarikat tersebut di kriteria kan sebagai patuh syariah ataupun tidak patuh syariah. Okey, so macam tadi saya bagi tahu majlis majlis penasihat syariah MPS atau uh, untuk suruhanjaya security. So maknanya MPS ni di bawah suruhanjaya security dia meluluskan dan mengemaskini saham-saham yang diklasikan sebagai security patuh syariah yang disenaraikan di Bursa Malaysia. Uh, jadi senarai ini sebenarnya dikemaskini setiap tahun. Dan itu dua kali setahun pada bulan Mei dan bulan November. Jadi dia mereka ni menyediakan rujukan pelaburan bagi dana amanah Islam dan takaful, syarikat perkhidmatan broker Islam dan sebagainya. Uh, memenuhi beberapa objektif tersebutlah. Uh, salah satunya adalah memudahkan pelabur ni nak mencari pelaburan yang patut syariah. Uh, so mereka ni MPS ni dia dah sediakan dah semua. Dia nak mudahkan kita cari samsam yang ah uh, samsam ataupun perkhidmatan yang berasaskan pelaburan syariah. Yang kedua adalah pemusatan keputusan syariah tu secara domestik. Maknanya mereka ni nak synchronize semua aktiviti pelaburan di Malaysia ni, mereka yang tentukan sama ada dia syariah atau tak syariah. So dia dah decentralized. Yang ketiga adalah meningkatkan pendedahan dan ketelusan. Jadi bila satu pihak yang buat uh, orang kata apa? Yang buat satu keputusan syariah ke tak syariah ni adalah lebih mudahlah Ha, semua mereka ada majlis. Jadi kita tak risau hanya seorang yang mau buat keputusan syariah tu. So di ramai-ramai dalam meeting, dia akan tentukan yang tu mematuhi uh, kata apa ketetapan syariah. Yang seterusnya adalah menggalakkan pembangunan pasaran modal Islam. so of course lah kita kita pun di sebagai rakyat Malaysia pun kita nak pembangunan modal Islam ni berkembang dengan lebih besar. Sebab bila kita membangunkan pasaran modal Islam ni lebih besar dia menyediakan peluang untuk kita especially di Malaysia majoritinya adalah orang Bumi Putra ataupun majoriti juga adalah Muslim jadi sebab bila pasaran modal Islam ni, kita ada landasan faktor-faktor ataupun kriteria yang kita nak study lepas ni adalah berlandaskan syariah, sebenarnya bagus sebab kriteria-kriteria ni memastikan saham tu berniaga orang kata apa ikut lunas dia, tak ada utang yang terlalu tinggi dan sebagainya. So, dia bagus. Jadi, orang yang bukan Muslim pun akan suka produk yang Islam ni sebab uh, ia telah menjalani saringan yang macam ni. Uh, sebab kalau kita beli saham yang tidak patut syariah, so, kita dah tahu saham ni mungkin ada certain-certain part yang kurang bagus. Uh, jadi, dari segi financial dan sebagainya. So, ada kelebihan uh, kita membangunkan pasaran modal Islam ni lebih, lebih pesat lagi lah. So seterusnya menggalakkan pembangunan instrumen Islam ini samalah dengan yang tadi. Okey. Ini secara kata apa? Secara dalam gambar rajah ni anda nampak secara ringkas apa yang apa yang AC ni ataupun MPS tadi nilai untuk suatu saham tu patut syariah ataupun tidak patut syariah. Ya itu anda nampak langkah satu saringan aktiviti perniagaan. So, jika gagal, dia tak akan lepas untuk second step ataupun langkah kedua dan sebagainya. Jadi, kalau langkah satu dia lepas, dia akan ke langkah dua iaitu ratio keuangan. Ha. Kalau lepas, dia akan ke langkah ketiga iaitu image syarikat. So, anda akan nampaklah yang atas ni yang lepas kan. So, maknanya langkah satu, langkah dua, langkah ketiga lepas. Jadi, dia akan jadi patut syariah lah saham tersebut ataupun syarikat tersebut. Tapi kalau dia gagal untuk salah satu, so dia tidak patut syariah. Jadi... Secara asasnya syarikat ni disaring melalui dua peringkat ataupun kriteria iaitu kuantitatif yang melibatkan saringan aktiviti perniagaan dan ratio kewangan dan satu lagi kualitatif disaringkan melibatkan uh, a imej syarikat. So maknanya ada dua a uh, cara saringan ni buat satu based on aktiviti perniagaan dan ratio kewangan satu lagi adalah berdasarkan imej syarikat. Uh, so Total ada tiga lah benda yang disaring. Jadi cuma dipecahkan kepada kuantitatif dan kualitatif. Okay, so metodologi saringan. Jadi kita bermula dengan saringan kuantitatif. Ha, saringan kuantitatif ni aktiviti perniagaan dan rasio kewangan. So yang first adalah tanda aras aktiviti perniagaan. Iaitu tanda aras 5% ataupun 5%. Apa maksud tanda aras 5% ni? Maksud dia adalah perniagaan aktiviti yang dis, perniagaan atau aktiviti oleh sesebuah syarikat yang disenaraikan di bawah ni yang ada dekat dalam list tu anda nampak kan dalam slide ni uh, sumbangan daripada perniagaan tersebut perlulah kurang daripada 5% sebab list yang dekat bawah ni adalah list-list yang tidak patut syariah contohnya sebuah syarikat ABC dia ada bisnes mungkin uh, Berniaga makanan ataupun dia menjual Dia mengeluarkan produk makanan dan sebagainya Tapi dalam bisnes tersebut Ada 5% dia ada Buat aktiviti uh, Makanan dan minuman Yang tidak halal. Uh, so maknanya Syarikat ni mengeluarkan mungkin Makanan yang patut syariah, benda yang halal Kalau dia keluarkan 100% Dia confirm syariah. Tapi kalau dia Keluarkan uh, ada 5% uh, Dia keluarkan barang-barang Yang tidak patut syariah Maka ia masih lagi lepas untuk syarikan pertama tadi ia adalah patuh syariah tapi untuk list di bawah ni sajalah so maknanya ada perbankan konvensional ada insurans konvensional ada perjudian arak babi dan aktiviti yang berkaitan dengannya makanan dan minuman tidak halal hiburan tidak patuh syariah tembakau dan sebagainya pendapatan daripada faedah dan aktiviti-aktiviti lain yang diputuskan sebagai tidak patuh syariah so maknanya jika anda jika suatu company lah ataupun syarikat tersebut ada kurang 5% daripada bisnes ni daripada pendapatan dia iaitu keuntungan sebelum cukai pendapatan mestilah kurang daripada 5% maknanya kalau pendapatan dia daripada aktiviti perniagaan di bawah ni anda, dia akan mendapat status patut syariah tersebut untuk first saringan uh, untuk saringan pertama Ha, jadi kalau dia ada buat perbankan konvensional, pendapatan dia 3% daripada keseluruhan pendapatan, maka dia lepas untuk saingan pertama. Tapi kalau 6%, tak lepas lah. Kan? So atas 5% tu dia, dia tak lepas untuk saingan. Dia kira gagal untuk saingan pertama. Okey, ini untuk yang tanda aras 5%. 5%. Okey, seterusnya adalah tanda aras 20% ataupun 20%. Maka lebih kurang macam tadi uh, cuma tanda aras bagi aktiviti kat bawah ni dia naikkan sikit uh, so bagi penegakan aktiviti yang disenaraikan di bawah ni sebenarnya Okay sumbangan dia adalah kena kurang daripada 20% jadi kalau sama dengan syarikat tadi uh, syarikat ABC contohnya uh, kalau syarikat ABC ni contohnya dia uh, berniaga mengeluarkan contohnya Uh, furniture ataupun perabot Tapi ada bisnes Dia ada bisnes uh, Apa ni perhotelan contohnya kan Ataupun rumah peranginan Tapi pendapatan daripada hotel tersebut Adalah kurang daripada 20% Walaupun hotel tersebut Tidak syariah tapi uh, Kurang 20% maka ia mendapat Kelulusan untuk saringan tersebut So maknanya dia lepas untuk uh, tanda aras yang 20% ya. So kalau lebih daripada 20% perniagaan di bawah ni ataupun aktiviti perniagaan di bawah ni maka uh, syarikat tersebut tak dapat uh, kelulusan patut syariah tersebut. Okay so jadi tanda aras aktiviti perniagaan ni ada dua. Satu tanda aras 5% uh, 5% dan satu tanda aras 20%. Uh, jadi kalau anda tengoklah mana-mana bisnes. Jadi kalau anda rasa macam saham ni kenapa tak patut syariah eh. Sebab dia rasa saham ni berniaga benda-benda yang syariah. Jadi kita boleh tengok tanda aras 5% dengan tanda aras 20% ni dulu. So anda baru boleh determine. Okey dia pas kat sini. So dia kena tengok next. Apakah dia lepas ke tak. Okey seterusnya adalah sama juga saringan kuantitatif. So dia ada tanda aras nisbah kewangan Uh, iaitu tanda aras ni sebuah kewangan ni mengambil perkara-perkara seperti berikut lah kat bawah ni dia ada tunai ke atas jumlah aset so cash over asset value maknanya uh, tunai yang diambil kira adalah tunai yang ditempatkan dalam akaun dan instrumen konvensional manakala tunai yang ditempatkan dalam akaun dan instrumen yang Islam tidak diambil kira dalam pengiraan ni so maknanya contoh sebuah company tu dia ada cash dia ada lebihan tunai So dia tempatkan duit dia ni semua dalam uh, Tempat yang uh, Tidak patut syariah uh, Maksudnya dekat bank-bank konvensional -bank contohnya So dia akan kira berapa Misbah uh, tunai ke atas Mindset tersebut. So kalau uh, Terlalu Banyak maknanya mungkin 100% dia letak Dekat konvensional maka uh, Dia tak melepasi uh, Untuk uh, Saringan tersebut. Uh, jadi kena tengoklah. So maknanya ini yang kita bagi tahu uh, Bursa Malaysia ataupun AC sendiri bila nak bangunkan modal uh, pasaran Islam ni pasaran modal Islam ni so dia akan galakkan company-company ni untuk letak cash dia di syarikat uh, di perbankan yang berlandaskan syariah lah, ataupun Islamic banking lah supaya mereka tak dapat interest dan sebagainya. Uh, so kena tengok tunai kat atas jumlah aset ni dan kedua adalah hutang kat atas jumlah aset. So Nisbah hutang ke atas jumlah aset ni. Jadi hutang yang diambil kira ialah hutang yang berteraskan faedah. Jadi manakala pembiayaan syariah Islam ataupun sukuk tidak diambil kira. Ha, maknanya uh, pembiayaan syariah Islam ni dia tak ambil kira lah. So dia hanya nak tahu hutang yang dikenakan uh, oleh syarikat tersebut adalah hutang yang berteraskan faedah. So berapa banyak hutang tersebut dan setiap nisbah di atas, buat tujuan untuk menilai uh, riba tu sendiri interest elemen yang berasaskan interest ni dalam penyata kedudukan kewangan se sebuah syarikat mestilah kurang 33%. Uh, so maknanya kalau interest earn uh, from this apa ni uh, debt ni ataupun hutang ni maknanya dia memperoleh he interest sebanyak maksudnya untung atas uh, interest ataupun riba ni melebihi 33% maka dia tak lepas untuk uh, part yang kedua dalam tanda aras ni sebab kewangan ni. Uh, jadi kena tengoklah dia punya hutang ni. Uh, jadi dua benda ni yang mungkin kita kena buka dia punya uh, statement lah baru kita boleh nampak secara details. Jadi kalau kita nak buat semua ni untuk tentukan saham tu syariah dengan patut syariah ke tak patut syariah ke so akan ambil masa jadi SC dia memudahkan mereka ada majlis mereka dah kira siap-siap macam mana nak tahu syariah ke tak syariah jadi dia memudahkan kita untuk uh, kata apa untuk pilih lah saham yang patut syariah ok seterusnya yang ketiga adalah uh, ni tanda aras yang ataupun saringan kualitatif maknanya yang tak melibatkan Uh, data uh, duit uh, ataupun numbers uh, dia melibatkan kualitatif iaitu dia melibatkan uh, persepsi masyarakat umum ataupun image aktiviti syarikat tersebut dari perspektif ajaran Islam. So perspektif ni sebenarnya a bit general. So kita macam saya sendiri dah query dekat uh, bukan query lah kita just nak penjelasan lebih lebih apa details. Tapi saya rasa pemberat untuk uh, untuk part ni mungkin tak terlalu berat lah. So sebab dia macam secara umum juga lah sebab persepsi masyarakat umum contohnya uh, kita tengok Malaysia Airlines okey dalam penerbangan dia orang ada sediakan arak so bila ada certain jelah kita sebagai umat Islam sendiri fikir uh, Aku nak beli saham Malaysia Airlines ni tapi dalam kapal terbang dia ada sediakan arak so syariah ke saham dia uh, sebab dia ada arak so mungkin apabila dia melibatkan perspektif umum ni so mereka akan ambil kira lah benda ni so even dia pass dekat semua benda mungkin dia ada saringan dekat last ni kualitatif ni dia rasa macam uh, tak pas so dia tak pas lah bukan macam tak pas lah maksudnya dia rasa perspektif umum ni memberi memberi persep, persepsi, negatif ataupun uh, persepsi yang tidak patut jadi uh, dia takkan dapat patut yang tersebut uh, so dia yang image dan perspektif perspektif atau persepsi masyarakat secara umum ni adalah diambil kira juga dalam uh, penilaian untuk syariah compliance. So kalau anda nak rujuk lebih detail so saya ada bagi website dekat bawah tu anda boleh anda boleh go through dalam tu ada ada lebih details diceritakan kenapa kenapa dan sebagainya. So saya so just bagi poin penting so kita dapat secara ringkas untuk kita fikir. Sebab sebenarnya kalau anda tak study benda ni pun tak apa. Sebab kita nak pisah empat tujuh syariah, kita dah tahu dah majlis penasihat syariah ni dah saring untuk kita siap-siap. Jadi kita just beli je terus. Dan kita boleh buat kajian lain lah. Okay, seterusnya adalah indeks uh, patut syariah so dekat Malaysia ni sebenarnya banyak indeks kita ramai yang tak tahu sebenarnya orang no, tanya apa ni indeks kan Is ni. Eh. sebab ada yang dah lama invest pun kadang tak tahu indeks bursa Malaysia ni indeks apa yang indeks ni kan so macam mana dikira point dan sebagainya ok so saya tak nak sentuh lebih details uh, berkenaan indeks ni saya just bagi tahu kat sini kita ada uh, dengan kerjasama uh, FTE Russell ni dia dengan Bursa Malaysia lah dia orang yang create index tu maksudnya dia orang yang uh, memperkenalkan index ni lah jadi kita ada untuk islamik ataupun index yang saham islam ni kita ada empat uh, so dia nak dia nak track uh, performance saham-saham islam ni patut syariah ni dalam index-index ni so dia dah bagi siap-siap jadi kita ada uh, FTSE Bursa Malaysia Syariah kita ada mushariah kita ada small cap syariah jadi uh, kalau anda faham konsep indeks tersebut uh, contohnya FBM KLCI kita mengambil 30 saham-saham uh, yang mempunyai modal pasaran terbesar dalam Bursa Malaysia untuk dijadikan penanda aras bagi indeks uh, FBM KLCI ataupun indeks Bursa Malaysia jadi untuk islamik pula kita nak tahu performance uh, ataupun prestasi uh, saham-saham 30 syarikat yang patut syariah terbesar pasaran modalnya dekat uh, dalam Bursa Malaysia ni so mereka create indeks hijrah syariah uh, tu sebagai contoh lah so untuk lebih detail ada dalam Bursa Malaysia dan sebagainya jadi hijrah syariah contohnya dia ambil 30 syarikat yang terbesar pasaran modalnya dalam Bursa Malaysia dibentuk menjadi indeks uh, hijrah syariah jadi senang kita nak track okay. 30 pasaran eh uh, 30 syarikat yang punya pasaran modal terbesar ni macam mana performance dia against uh, syarikat ABM uh, KLCI contohnya. So penting juga ada benda-benda ni. Uh, so kita ada small cap uh, index small cap syariah dan mid cap syariah. So tujuannya untuk tahulah perbezaan biasanya untuk kita tahu performance atau prestasi saham-saham syariah ni sedang kita nak track kan. So selain tu dia berfungsi sebagai penanda aras pencapaian. So dia men dia berguna dalam penerbitan produk structure, produk uh, warrants dan sebagainya so untuk dana penjejak indeks uh, so uh, saham-saham ni akan dapat membentuk in, in, macam tadi lah saya cakap uh, saham-saham ni akan membentuk indeks ni untuk disaring uh, dari segi pemodalan pasaran dia orang ni uh, so berapa jumlah pasaran modal untuk uh, saham-saham yang berteraskan syariah Ha, jadi kita tahu secara keseluruhan pasaran tadi macam saya cakap tadi awal-awal kita ada 1.3 trilion. So kita ada 1.3 trilion. Jadi berapa banyak yang syariah, berapa banyak yang tak syariah. Jadi benda-benda ni semua bila diklasifikasikan dalam bentuk indeks ia lebih mudah untuk dikira. Ha, so ini tujuan-tujuan ni -tujuan lah kita nak buat pengasingan ni. Okay ni Seber sedikit berkenaan orang kata apa prestasi ataupun performance Uh, antara FBM KLCI dan FBM Hijrah Syariah So macam saya cakap lah Sebab apa Kita nak tahu benda ni Supaya kita boleh dapat Buat perbandingan uh, So macam ni kita nampak lah FBM KS, uh, KLCI Performance dia agak Kurang berbanding uh, Pelaburan Hijrah Syariah uh, Ini bermaksud Kalau anda Menyimpan Ataupun membeli saham pelaburan-pelaburan Ataupun yang Syarikat-syarikat Terlibat dengan syarikat-syarikat Yang patut syariah ataupun uh, uh, apa ni orang kata uh, sorry uh, betul so apabila anda yang warna hijau ni adalah FBM hijrah syariah so bila anda membeli saham-saham yang berteraskan uh, saham yang patut syariah lah sebenarnya dia lebih bagus performance dia daripada anda beli saham-saham yang tak patut syariah ataupun yang uh, kita boleh kata macam tu lah. Sebab performance dia pun dari segi indeks secara keseluruhannya pun dah memberikan pertumbuhan yang lebih banyak daripada IBM KLCI. So anda tengok kat bawah 2010 kita start berkembang. 2011 kita ada perkembangan lebih positif kan. 2012, 2013. So 10 years back kita ada data ni. So maknanya kita nampak IBM Hijrah syariah ni, maknanya saham-saham peratus syariah ni semakin berkembang dari tahun ke tahun lah. Dan performance dia lebih baik. Jadi sejarah, sejarah peratusan pertumbuhan FBM syariah ni adalah lebih tinggi berbanding FK, FBM KLCI lah. Okey, a uh, bila anda dah okey, ini seterusnya adalah next bila anda dah ada akaun pelaburan syariah. Sebab kadang-kadang anda cakap oh cerita-cerita pasal saham-saham syariah macam ni kita nak tahu saham tu syariah ke tak kan. So satu cara anda boleh pergi ke Bursa Malaysia, dekat situ anda boleh search a uh, saham-saham yang patut syariah. Uh, jadi anda tak payah pening -benda lah. Jadi dalam tu anda boleh pilih dalam Bursa Malaysia. Contoh yang saya bagi kat sini adalah macam saya a uh, untuk RHB Investment. Uh, HB Investment Bank Berhad jadi dalam platform ni adalah contoh dalam slide ni adalah contoh jika anda buka uh, desktop apps ataupun uh, apps dekat platform korang lah jadi kat semua URL akan dapat benda ni uh, bila anda buka akaun CDS dengan RHB, anda akan dapat platform ni so anda boleh tahu macam mana syarikat tu Ha, macam dalam ni tanda O di sebelah nama tu menandakan saham tersebut patut syariah So setiap broker ada simbol-simbol ni sebab simbol ni dia tetap banyak busa Jadi dia standardize mana-mana broker pun ha, Biasanya Biasa sebelah nama tu adalah ada simbol bulat tu kan maknanya yang tu yang patut syariah So anda tengok dalam gambar ni Kasberg ah ha, contohnya kan Kasberg tak patut syariah ha, So Wata ni patut syariahlah lah sebab dia ada bulat tu kan ah ha, So kat situ anda boleh tengok Apollo kita ada Takaful yang tu So kat sini anda nampak macam Uh, mana yang patut syariah mana yang tak patut syariah. Yang sebelah kanan ni pun uh, sama juga cuma yang sebelah kanan ni adalah apps dekat phone. Uh, so dekat phone kita tak sama dengan yang dekat apa ni uh, dekat website ataupun dekat PC ke laptop dan sebagainya. Jadi dekat phone anda nampak yang sebelah kanan tu tanda S tu adalah tanda saham tersebut adalah patut syariah. Jadi bila anda nak beli contoh anda buka saham Apollo. So nak beli saham Apollo ni So ada potensi dan sebagainya So anda tengok oh, saham ni syariah Jadi kita terus belilah ha. So dekat situ kita nampak kemudahan dia lah Bila kita orang kata apa Dah tahu saham tu patut syariah Kita terus beli je Tanpa memikirkan nak study Tanda aras dan sebagainya tadi ha. Okay Yang seterusnya adalah Pengiraan bayaran zakat Okay sebenarnya Kadang-kadang orang yang bayar zakat ni dia nampak zakat saham. Saham pun kena zakat juga kan? Yes, sebenarnya saham pun dikenakan zakat. So dia dibawa zakat harta. Maknanya jika anda punya harta seperti simpanan emas, zakat pendapatan, dia terletak di bawah zakat harta. So anda ada saham pun anda dikenakan zakat saham juga. So macam mana anda nak kira? Sama juga dengan zakat-zakat lain. Jumlah zakat yang dikenakan adalah 2.5%. Jadi saya bagi secara ringkaslah so anda nak bayar tu anda boleh ke pusat zakat mana-mana negeri kalau anda dekat negeri Johor contohnya saya di negeri Johor saya bayar dekat Majlis Agama Islam Johor so anda di KL mungkin boleh bayar dekat PPZ dan sebagainya lah. Jadi biasanya macam saya sendiri kalau ada klien yang nak bayar zakat melalui saya saya akan boleh bantu dia untuk bayar. So bukan saya kutip duit eh tapi kita sebagai saya macam saya sebagai ejen untuk pusat zakat jadi kita akan bantu untuk ah uh, kirakan berapa saham dia. Mana-mana klien kita ada portfolio dia, kita kira berapa. Macam mana kita nak kira? Okey, kita kira kita akan ambil nilai terendah sekuriti untuk ataupun saham. Sekuriti ada saham. So berapa jumlah saham tu tersebut kali dengan 2.5% tadi. Ah uh, jadi itulah jumlah saham yang di, uh, jumlah zakat yang dikenakan. Uh, saham yang dibeli cukup haul. Maknanya cukup satu tahun hijri tertakluk kepada nisab. Okey, contohnya macam tahun ni nisab zakat kalau tak silap saya 20,000. Tahun ni dah naik sikit lah maknanya nisab tahun ni tinggi mungkin disebabkan pandemik dan sebagainya ataupun uh, saya dapat tahu yang tahun ni nisab dalam 20,299 kalau tak silap. Ha, berbanding tahun lepas dalam 14,000 ke 15,000 uh, kadar nisab. Jadi kalau pegangan anda kurang pegangan saham anda mungkin dalam RM5,000 je nilai dia nilai terendah. Jadi anda tak kenalah zakat saham tu. Ha, tu lah. Tapi kalau melebihi ni kadar nisab yang ditetapkan, so anda perlu wajib untuk bayar zakat tersebut. Ha, jadi anda kena kira lah mana-mana yang pegang mungkin ha, 20, 30, 50,000 50, untuk tahun ni yang terendah. Maknanya dia akan ambil tahun ni, okay, contohnya daripada awal tahun anda pegang saham ABC ni. Anda pegang sampai akhir tahun. Okey, nilai terendah dia untuk tahun tu berapa? Anda akan kandikan dengan 2.5% tu so anda kira so kalau melebihi kadar nisab tu anda kena bayar lah maknanya total value tu anda akan perlu melebihi 20,000 ke atas untuk yang tahun ni punya so tahun-tahun lepas jika anda tak bayar anda kena kira balik lah nah, kita boleh buat kiraan tu sebab kita ada semua data-data statement dan sebagainya so anda boleh kira lah penting eh, untuk kata apa lebih berkat lah, kata kan jadi kena bayar zakat tu mungkin anda akan lebih untung konsisten depan ni Ha, jadi uh, secara detailnya pun saya bagi link kat bawah tu anda boleh tengok uh, www.zakat.com.my ha, so dalam tu ada lebih detail lah siap ada kalkulator dan sebagainya so anda boleh kira saya galakkan untuk anda masuk tak kisahlah anda sekarang bayar zakat pun online jadi ada orang dia mungkin untung dia terus kira 2.5 dia terus bayar je tak payah pening-pening pun boleh juga tak ada masalah sebab bayar lebih tak ada masalah uh, ha, kan so kita galakkan anda bermulalah Mungkin ada orang dia trade hari ni untung RM1,000 dia nak bayar duit 2.5% daripada RM1,000 tu Yes, tak ada masalah pun oh, no issue uh. Okay, seterusnya adalah uh, analisa fundamental dan technical Okay, yang ni kita topik seterusnya lah, topik yang ketiga tadi uh. So, saya terangkan secara ringkas je benda ni uh, Analisa fundamental ni sebenarnya dia me Uh, dia merupakan salah satu kajian ataupun uh, asas untuk kita mengenali potensi syarikat tersebut dari segi sudut-sudut uh, macam uh, kita mengambil kira prestasi makroekonomi, situasi semasa, persaingan dalam industri yang sama. Ah uh, dah tengok nombor poin nombor dua tu kan. Uh, so dia ada catalyst industri. Uh, sebenarnya dia mengkaji secara keseluruhan syarikat tersebut Uh, dari perspektif yang macam makroekonomi secara keseluruhan syarikat tersebut macam mana performance dia, macam mana bisnes dia, saingan dia dan sebagainya lah yeah. so apa-apa uh, Sentiment sentimen ataupun prestasi syarikat tersebut kita perlu ambil kira untuk uh, dianalisa dari sudut fundamental uh, so anda sebenarnya fundamental ni lebih kepada uh, background company tersebut atau belakang syarikat tersebut jadi cara saya cuba asingkan juga dia kita boleh nilai dari sudut kuantiti dan kualiti so maknanya kuantiti ni dia melibatkan numbers lah kita melibatkan nombor so maknanya anda kena study anda kena buat kajian analisa fundamental ni kan menggunakan data-data company lah cash flow menggunakan income statement anda nak tahu ratio dia berapa debt ataupun gearing dia berapa so data-data ni anda boleh dapat dalam uh, Annual report dia ataupun quarter report. So uh, secara asasnya analisa Fundamental ni menggunakan data-data tersebut untuk analyse company ni ada potensi untuk grow ataupun tak uh, ataupun tak bagus dan sebagainya lah. <coughs> Seterusnya adalah dari segi sudut quality. Uh, so dia melibatkan orang kata apa sentiment syarikat tersebut lah. So kadang-kadang yang melibatkan mungkin director shareholder siapa yang pegang saham-saham tersebut so anda yang mana pernah pergi kelas-kelas dan sebagainya biasa dia akan cerita contohnya okay, contoh saham ABC ni shareholder dia siapa biasa top shareholder top 30 ataupun top 10 syarikat tersebut adalah fund-fund manager dia kata okey yang ni syarikat-syarikat yang bagus dia adalah salah satu kajian lah kita tak kata bila ada pemegang saham yang besar-besar ataupun big fund ataupun fund manager yang besar-besar dalam top shareholder dia tak semestinya saham tu bagus so kita nak tengok apa kajian kita yang kita perlukan untuk kita nak analyse lah saham tu okey ke tak. okey So sudut fundamental ni kita nak kaji dari segi tu. Ha, cuma kadang-kadang dalam saham ni sebenarnya macam saya bagi contoh kat bawah tu. So syarikat ni kadang-kadang ada FA yang dia kurang bagus. Kita dah kaji-kaji lah. -kaji. Oh, saham ni eh, last three quarter ataupun last 2 quarter ataupun quarter terbaru rugi je. Tapi saham tu boleh naik. Ha, contohnya macam last year kita tengok saham banyak saham lain lah saya bagi contoh saham K1 so anda boleh anda boleh tengok lah tahun lepas dia terlibat dengan buat kit covid dan sebagainya PPE dan sebagainya lah so dia boleh naik almost 100%, 600% bukan 100% lagi 600% uh, jadi pada syarikat mengalami kerugian untuk beberapa kuartal sebelum jadi saham tu masih boleh naik jadi dia melibatkan mungkin melibatkan sentimen So mungkin kita boleh kaji dari sudut teknikal pula apa apa signal-signal kita boleh nampak. So cuma kita dari sudut fundamental ni kita dah study lah company ni tak untung dan sebagainya. So macam mana dia boleh profit, boleh naik. Mungkin orang ada expectation yang bila dia join sesuatu bisnes yang waktu tu mungkin menguntungkan orang akan beli saham tu. Jadi dia melibatkan harga demand yang tinggi dan mungkin harga tu akan naik banyak. So ini antara satu kajian yang kita boleh buat dari sudut anda analisis fundamentals. seterusnya adalah analisa technical di mana technical analysis. Uh, biasa kita famous lah orang kata kau study apa? TA, TA, C, TA. Kita TA ni sebenarnya kita melebihkan kajian dari segi pergerakan saham tersebut. Kita menggunakan charting. so selalu dengar pasal chart, orang buka chart kan. Macam oh, kau study technical analysis kan. Ha, ah, tu kita biasa dengar lah technical analysis tu. Oh. Jadi uh, technical analysis ni adalah mengkaji pergerakan saham tu menggunakan sejarah serta harga ataupun eh, sorry, sejarah harga maksudnya history of uh, price tu berapa dan menggunakan volume sebagai indikator utama. Maknanya kita uh, technical analysis ni melibatkan kajian dari segi harga lah senang cerita. Harga dengan volume. So maknanya bila ada harga naik dengan volume yang tinggi maknanya harga tu akan naik. Dia ada momentum untuk naik ataupun tengah uptrend dan sebagainya. So kalau dia turun kuat dengan volume yang kuat maka dia ada sentiment yang negatif lah ataupun kita ada signal jualan yang kuat. So kita banyak, teknikal analysis ni banyak Mengkaji dari segi sudut uh, Charting lah, harga dan Pergerakan volume So tu yang utamalah, poin utama So kajian, kelebihan kajian ni kita Tampak adalah lebih mudah dikaji Kerana dia tak melibatkan Data-data macam kita nak tengok income statement Kita nak tengok balance sheet, nak tengok uh, Quarter report Dan sebagainya lah, so dia hanya melibatkan Charting ataupun chart Untuk saham tersebut jadi orang lebih suka dan ramai orang boleh mahirkan benda ni tanpa perlu pandai accounting. So ramai yang suka untuk study technical ni. So saya galakkan anda study. At least ada ada satu analisa yang anda kuat untuk gunakan bila anda trading ataupun membeli saham ni. So ketiga adalah dia merangkumi elemen psikologi ataupun emosi. So dia melibatkan sentimen tadi juga. So dia ada emosi macam tamak dan sebagainya kan. So dalam saham dia ada benda-benda ni Kalau anda yang baru tak tahu kan So anda perlu mahir untuk mengawal emosi Bila anda dalam pelaburan saham ni So kita perlukan analisa teknikal ni Untuk membantu benda Untuk kawalan dari segi ya, psikologi Atau emosi tadi So adalah bersifat jangka pendek Dan dia mementingkan ketepatan timing tersebut So orang kata signal lah nak beli Kita nak kalau boleh sharp lah Kita dah tahu lah saham ABC ni Kita nak beli bila Uh, cuma uh, Macam tadi saya cakap Dia mementingkan timing Ataupun uh, Bila kita nak masuk Ada Kita, kita memerlukan signal-signal Yang tertentu So Penting juga Teknik analysis ni Sebab uh, Dia melengkapi uh, Apa yang kita ada Dekat TA Dekat FA tadi Kajian FA tadi Sebab kalau kita dah study Kita nak beli saham ABC ni Kita dah tahu Nak beli saham ni Mungkin bagus dan sebagainya Tapi bila nak beli So it's about timing uh, So bila anda nak tentukan mana nak beli ni, kita akan buat kajian dari segi uh, teknikal analisis ni lah. Jadi dia menggunakan charting, so anda akan guna indikator dan sebagainya. Ah, uh, So ni adalah perbezaan utamalah antara fundamental dan analisa teknikal. So anda boleh baca. Cuma pada saya untuk uh, based on experience, kita tak boleh abaikan salah satu. Kita just ambil dua-dua as kita punya... Uh, justifikasi ataupun pertimbangan untuk kita beli suatu saham. Kadang-kadang orang kata ah, ha, saham rugi pun boleh naik kan. Tapi tak semestinya kita meletakkan risiko dan apa yang kita nak tu dekat teknikal semata-mata. So anda perlu ada fundamental punya analisis untuk anda tahu okay, ni saham ni buat ni dan sebagainya. Okay, anda dah tahu saham ni okay macam mana. So, dan apa yang kita perlu buat adalah gunakan teknikal untuk kita cari ha, bila untuk beli saham tersebut. Ha. So cuba praktis benda ini Uh, berulang kali kita tengok apa hasil dia sebab anda boleh beli saham yang mungkin rugi tapi anda hanya tengok sentimen ataupun teknikal semata-mata yes anda mungkin boleh profit tapi anda meletakkan risiko yang tinggi sebab dalam Islam ni kita galakkan yalah kita dalam pelaburan syariah so kita menggalakkan uh, trading ataupun uh, pelaburan yang Melandaskan orang kata hukum syaraah so maknanya kita tak ada kerja risiko yang terlalu tinggi mengabaikan kajian dan sebagainya sebab kadang-kadang bila kita beli syarikat yang rugi. So biasanya kita tahu risiko kita besar dan kita boleh mungkin ke arah gamble ataupun berjudi sebab kita rasa ah, aku rasa ni mesti naik ni ah, sebab kita tak ada rasa satu kajian yang kuat berkenaan saham tersebut kita dah pilih okey saham ni bagus ada potensi sekian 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 ah, timing dia sekian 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 dan kita boleh buat pembelian ah, jadi pada saya kita perlu melengkapi each other so perlu ada TA perlu ada FA mungkin lebih berat pada TA is okay tapi perlu ada kajian dari segi fundamental sebanyak sedikit sebanyak mesti ada lah pada saya okay so ah, macam ni rupa orang kata apa te lah So anda buat kajian teknikal Anda nak tahu pergerakan Di sideway ke Uptrend ke Downtrend ke So dalam saham ni One way je So kita hanya boleh Beli pada harga rendah Jual harga tinggi Ataupun beli harga tinggi Jual harga lebih tinggi Jadi dekat satu arah je Sama ada uptrend Kita boleh dapat Untung yang banyak lah So dia melibatkan timing lah Sebab kadang-kadang Anda masuk sideway ni Harga naik turun Naik turun Anda tak profit Jadi anda perlu ambil Harga Ataupun masuk ketika Harga sedang uptrend bila anda beli dekat RM1, anda, anda nak sampai naik RM1, rm 2 RM20, RM1, sampai ke RM2 target price anda. So baru kita ada untung. So kalau kita beli saham downtrend, kita beli RM2, dia akan jatuh RM1.5, RM1.5, RM5 dan mungkin okay sampai RM10. so kena hati-hati dekat situ. Okey, uh, seterusnya adalah psikologi ataupun emosi. Uh, dalam trading ataupun dalam pelaburan lah senang cerita. Bila kita berdagang saham ni, uh, tak kisahlah berdagang ke anda beli saham tu untuk tempoh masa yang lama, nak pegang pun, dia melibatkan emosi. Uh, sebab macam tadi saya cakap, uh, elemen teknikal tu, dia melibatkan emosi. Jadi, apa-apa produk kewangan yang melibatkan jatim, pergerakan harga, ni melibatkan emosi. Sebab kita pegang, contohnya kita pergi beli saham yang bagus contohnya, kan. Saya tak recommend apa-apa saham, cuma anda beli syarikat ABC tadi, anda rasa syarikat ni bagus bagi dividen, bagi bonus, fundamental bagus, prospek bisnes bisnes bagus, teknikal pun cantik tapi pergerakan saham ni akan ada naik dan turunnya. So still melibatkan emosi. Jadi ia adalah satu perkara yang tak asing lagi lah untuk, untuk trader, untuk investor ni. Jadi sebab kita ada nafsu dan perasaan lah untuk setiap manusia ni kan. Kita ada emosi. So dia akan memberi kita rasa marah, rasa geram, rasa sakit hati, nak balas dendam dan sebagainya lah. So rasa-rasa ni akan ada. Semua orang akan merasai benda ni sebab kita bukan robot. Jadi ada certain-certain part dia perlu ada emosi ni. Ada certain-certain part memang kita perlu kawal. Kita tak kata boleh buang 100%, kita hanya perlu kawal. Kat mana nak kawal, macam mana nak kawal tu yang kita kena belajar. Jadi emosi atau nafsu ni bukanlah untuk dihalang. Tapi kita perlu kontrol untuk kita kurang stres. Ha, Kadang-kadang kita pegang ah, sami semalam dah naik RM2, hari ni turun RM1 pula kan. Penat kau tahu semalam ambil profit. So kita ada emosi tersebut. Jadi kita perlu hanya tahu macam mana nak kawal emosi tersebut. Ah, ha, tak apalah RM1 je nanti esok dia naik balik sebab dia mesti correction sampai RM1 baru dia boleh naik ke RM3. Ah, ha, so benda ni melibatkan emosi apabila kita tak ada tak ada certain-certain ilmu untuk mengawal tersebut lah. Jadi uh, pelabur perlu tahu cara tertentu untuk mengatasi benda ni. Okay, ini contoh cycle of market emotion. Semua orang akan merasa benda-benda ni. jadi bersedia lah bagi pelabur-pelabur baru anda boleh bersedia. Semua orang akan alami. So bila anda nak melabur anda boleh tanya pendapat orang yang dah melabur dan sebagainya. Apakah emosi ni betul ke dan sebagainya kan. So anda cuba duit modal yang sikit supaya anda merasai semua benda ni anda belajar untuk kawal, belajar untuk tahu timing dan sebagainya. So, mungkin anda boleh kurangkan emosi ni at certain-certain part untuk dapatkan hasil yang baik lah. Okay. So, ni serba sedikit orang kata macam tadi apa yang based on experience based on apa-apa yang data kita dapat kan. So, saya boleh simpulkan kat sini. Antara mungkin ada banyak lagi orang uh, kata apa kaedah untuk kontrol emosi tu tapi saya rasa ni antara yang utamalah sebab bila anda ada mungkin at least ada lima ni saya rasa anda boleh secara sedikit sebanyak akan boleh kontrol Uh, seber sedikit Tak kata anda Kontrol lima ni Anda terus berjaya Tapi At least anda ada benda ni lah Iaitu yang pertama Stop loss Hard kerugian So maknanya Setiap trader ni perlu ada Kat mana level dia nak stop loss Sebab kalau dia ada RM10,000 saham tu beli ada pada harga RM1 contohnya kan. Bila harga turun sampai RM10, anda akan rugi almost 90% modal. Jadi bila anda tak ada modal, so no point. So tak guna nak melabur. Sebab kalau kita letak RM10,000 tak boleh bagi kita keuntungan sekian-sekian peratus uh, keuntungan. So tak guna juga. Jadi stop loss ni penting untuk hadkan kerugian tu. Banyak mana kita nak rugi dengan modal kita ada. Takkan kita ada modal RM100,000, kita nak letak RM100,000 dan kita nak letak semua tu hangus semuanya. So tak ada orang nak pun benda tu kan. Jadi kita perlu kontrol, kita perlu hadkan uh, kerugian tersebut. Yang kedua adalah trading plan. Trading plan ni boleh kata plan dagangan lah sebab tak, tak semua term yang kita boleh convert dalam bahasa Melayu. Jadi saya cuba plan dagangan. Maknanya bila kita nak beli satu saham tu, kita tahu bila nak beli saham tu, bila nak jual saham tersebut. So maknanya kenapa kita beli? Ha, kat timing sekian-sekian sekian bagi kita signal sekian-sekian ha, so kita boleh beli tapi bila nak keluar sama ada dia bagi profit ataupun dia kena stop loss tadi ha, so kita kena kawal diri kita kena kuatkan diri untuk mau mengikuti apa plan yang kita buat tadilah so kita dah set sekian, sekian harga kita nak beli sekian harga kita nak jual kalau dia naik kalau dia turun pun sama so anda perlu follow lah so just tunggu harga tu sampai ke target kita ataupun stop loss ha, so anda perlu ada training plan yang baik yang ketiga adalah risk reward ratio. Okey, risk reward ratio ni penting apabila kita nak buat dagangan ataupun pelaburan ni, apabila anda beli saham tu anda perlu ada objektif. Ha, contohnya okey, sebulan kita target kita nak untung 5% cukup lah. Mungkin dalam setahun kita boleh untung accumulate ataupun compounding kita boleh dapat 50%. So itu target contohnya lah. Kita ada objektif kita nak. Jadi macam mana anda nak tentukan anda boleh dapat 5% tu dengan selamat dalam tempoh sebulan? Contohnya, anda dah set sebulan nak dapat 5%. So, apakah nisbah reward dengan ratio dia untuk risk pula? So, 5% anda nak untung. Berapa banyak anda nak rugi pula untuk bulan tersebut? So, penting untuk anda ada benda ni supaya dia buatkan kita on track. Performance kita, kita tahu kita beli saham ni kita akan rugi 5%. Kalau kita untung, kita untung 10% contohnya. Jadi kalau kita kena 5% rugi pun kita cuba saham lain saham lain tu bagi kita untung 10% dan rugi dia tetap 5% jadi kalau kena untung 10% tolak rugi 5% tadi kita still hit 5% for that month so pada saya risk reward ratio ni sangat penting bila kita ada melibatkan pelaburan lah supaya kita punya profit tu dia akan grow exponentially so maknanya dia akan grow Uh, daripada dia loss pun dia akan loss banyak sebab kalau kita letak risk kita lebih besar daripada reward yang kita nak dapat of course duit anda akan lambis in long run ha, uh, sebab anda set okay, kita kalau saham ni turun kita nak akan rugi 10% tapi kalau dia naik kita untung 5% je so of course bila anda rugi 5 kali anda dah rugi 50% kalau anda untung 5 kali anda baru untung 25% je so maknanya modal anda akan susut dengan cepat so penting risk reward ratio ni dengan trading plan tadi So dia dalam sebenarnya dalam satu satu part yang sama. Ha, tapi saya asingkan supaya anda nampak perbezaan dia. Keempat adalah back testing. Ha, so back testing ni adalah uji. Saya tak tahu apa dalam bahasa Melayu tapi saya rasa uji-uji maksudnya kita buat ujian atas apa yang kita dah study tadi. Ha, so kita buat back test apa yang kita ada training plan tadi, kita ada risk reward ratio kita tetapkan kita buat back test. Ha, sebab sekarang ni banyak zaman teknologi so banyak platform yang menyediakan backtesting punya ataupun kita panggil simulation punya service uh, so anda boleh buat uh, simulation uh, atas apa yang anda dah buat tadi anda dah plan tadi Okay kita scan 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 signal kita nak beli nak jual nak beli nak jual kan so kita tengok saham-saham yang sebelum ni ataupun tahun-tahun uh, sebelum ni jadi macam mana saham ni bergerak kita nak tengok sama ada trading plan kita itu berjaya ke tak Uh, so backtesting ni Pada saya sangat penting lah uh, Salah satu cara Untuk kita nak Control emosi So in future Kita nak guna trading plan ni Kita dah tahu dah Okay Bila ni berlaku InsyaAllah dia akan jadi uh, Macam tu lah So kita nak Confidence level tu Tinggi lah Yang kelima adalah Money management So money management ni Sebenarnya Dia merangkumi semualah So bila anda ada Stop loss Ada trading plan yang baik Risk reward ratio yang baik So money management anda Akan terkawal Secara Automatik Ha, sebab money management ni adalah in general sebenarnya bawah dia ada stop loss, ada trading plan, ada risk reward ratio. ah, ha, so ada part-part yang ni di bawah money management. So pentingnya adalah supaya kita dapat kawal risiko, dapat kawal uh, reward pun kita kena kawal supaya kita tak over confident dan sebagainya. So pada saya money management ni penting sebab bila anda tahu Ha, macam tadi lah. Kita tulis kat macam saya tulis kat sini. Uh, berapakah risiko yang anda sanggup rugi jika hit stop loss? Berapakah uh, untung jika anda hit profit? So macam mana anda nak kawal profit tu nak maximize dia? Ha, mungkin anda gunakan trailing stop dan sebagainya. Jadi penting untuk anda tahu money management ni supaya in general anda tahu macam mana nak susun modal dia. Kita nak buat percahan modal ni macam mana. Kan? nak beli. Kita ada 100,000. Saya nak beli 100,000 satu saham boleh tak? Ha, mungkin boleh. Tapi Mungkin juga tak Ada certain orang Dia tak Tak boleh nak rugikan uh, Satu Saham untuk Semua fund yang dia ada So mungkin dia akan buat diversification So diversified untuk mungkin Dua atau tiga saham dengan modal yang dia ada uh, Tapi Kalau terlalu banyak pun Tak bagus juga Untuk portfolio dia So dia kena ada Practice Dia kena ada Management yang baik Supaya dia dapat susun All together untuk Dia dapat profit yang konsisten lah Okey, ini antara kesilapan-kesilapan yang biasa saya jumpa untuk untuk klien, even saya sendiri kadang-kadang kita buat pelaburan kita rasa benda-benda ni kita hadapilah apa kesilapan kita. So kita belajar. Jadi saya senaraikan kat sini ada beberapa lah. Antara yang penting adalah bermula tanpa ilmu. Tak kisah anda nak melabur saham, anda nak melabur property, anda nak melabur apa-apa saja pelaburan yang anda nak join, anda perlulah bermula dengan ilmu. Anda perlu buat kajian yang cukup, cari modal yang ada yang sesuai. So, anda kena ada ilmu. Sebab kadang-kadang anda tak ada ilmu, kita nak mulakan sesuatu tu, anda rasa, okay, aku nak mula melabur saham lah. Tapi modal dia RM100 je. Boleh ke tak boleh? So, kita kena ada ilmu lah. Macam mana nak beli pula dengan RM100 ni? Contohnya. Jadi, bila anda ada ilmu tersebut, anda akan mudah untuk buat pelaburan tersebut dan mungkin bolehlah profit daripada pelaburan tersebut. Okay, yang kedua adalah pemikiran yang tidak jelas. So, mindset kita. So, Kedua adalah mindset, siap orang yang nak berjaya ni, yes kita tahu dia akan struggle at first, belajar dan sebagainya. So bila mindset anda positif dan kuat, so anda jelas, Okay, aku nak sekian-sekian target dan sebagainya, so anda akan boleh dapat profit tu insyaAllah. Ketiga adalah tidak punya modal. Tidak punya modal ni sebenarnya general juga, tapi ramai yang kebanyakannya lately mungkin 1 2 tahun ni saya nampak ramai yang mungkin ada yang kerja mungkin dikena berhentikan kerja so ada duit lebihan dia orang guna untuk invest dan sebagainya. So pada saya mereka tak ada modal yang cukup untuk invest sebab duit yang ada mungkin dia orang perlukan bila uh, Macam macam nilah kita kena uh, MCO atau pun PKP dan sebagainya. So duit ni sangat berguna untuk kita waktu ni. Uh, so kita janganlah guna modal yang ada tu untuk invest sebab bila anda rugi anda akan emosi yang akan melibatkan emosi yang terlalu kata teruk ah. Ha, so kita tak nak dia kacau mindset kita bila kita tak ada modal yang betul-betul kita sanggup rugi ataupun kita guna untuk invest. Ha, so ke, seterusnya adalah tidak mempunyai trading plan atau setup yang baik. Ha, macam tadi saya cakap bila trading setup anda tak ada, anda tak tahu nak beli macam mana. Okay, kita nak beli saham ABC, kita terus beli. Dia. Kita tak tahu timing, kita tak tahu setup dia, kita tak tahu berapa allocation modal dia dan sebagainya. So pada saya dia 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 di bawah bermula tanpa ilmu tadi lah. So dia tak ada trading plan yang jelas. So anda boleh belajar benda ni dengan mana-mana sifu ataupun pergi ke webinar-webinar yang free macam live jam ataupun bursa sendiri sediakan. So anda kena cari benda ni baru anda boleh mula. Yang seterusnya adalah gagal dalam kawal risiko dan emosi tadi. So maknanya kalau anda tak dapat kawal emosi, anda tak dapat kawal risiko, so boleh kata confirm Uh, so 60-70% memang confirm anda akan boleh rugi uh, So anda perlu ada uh, kata apa Skills untuk kawal emosi Skills untuk uh, kawal risiko anda Kan? Membina trading plan yang baik uh, So benda-benda ni semua anda akan dapat dari bawah satu benda lah Iaitu bermula dengan ilmu uh, So anda kena belajar Jadi bila belajar ni kita ada ilmu Baru kita boleh buat uh, dagangan tu dengan konsisten lah Dan profit yang penting uh, InsyaAllah Okey, seterusnya so, saya rasa dah tamat sampai situ je. Uh, terima kasih. Saya pas balik pada Syaz. Okey. Eh Syaz. Okey, terima kasih a uh, Cik Farhan di atas perkongsian sebentar tadi. Okey. Uh, kita akan um, kita akan masuk dalam Q&A sessions. So kepada siapa yang ada soalan ingin bertanya, so anda boleh type soalan anda dekat chat uh, dekat Q&A box. So Syaz akan baca soalan anda. Okay. Uh, soalan pertama untuk Encik Farhan. Salam. Kalau kita dah terbuka CDS konvensional, kita boleh request tak untuk tukar ke CDS Islamic without uh, kita dah buka, create new account. Itu uh, je. Okay. okay. Uh berkenaan CDS okey uh, mungkin ramai lagi yang tak clear bab ni okey CDS a uh, okey bila kita nak buka akaun untuk pelaburan saham kita akan buka CDS dan trading account okey CDS ni adalah central depository system di mana anda membuka akaun CDS ni di bawah Bursa Malaysia so anda akan buka satu akaun CDS di bawah Bursa Malaysia jadi apa yang disediakan oleh broker adalah trading account So trading account ni akan ada uh, conventional dan akan ada uh, Islamic. So anda hanya buka satu CDS, jika anda dah ada conventional sebelum ni, anda boleh buka macam saya di RHB, kita boleh buka trading account yang Islamic saja. So kita akan guna CDS yang sama. Cuma anda akan ada dua trading account yang berbeza. Uh, so trading account ni bila anda nak buat dagangan, anda kena trade pilih account Islamic ataupun anda tutup yang account not conventional tu, anda buka trading account yang Islamic saja. Ha, tapi CDS anda CDS yang disediakan Bursa adalah Central Depository System di mana dia menyimpan saham saja. Tak kisah Islamik atau Islamik dia boleh simpan. Cuma yang menentukan anda boleh beli dengan tak boleh beli adalah Islamik broker tadi. Ha, so macam saya cakaplah kalau ha, broker tersebut menyediakan ha, apa ni ha, produk Islam produk Islamik so dia akan ada account trading Islamik So anda boleh buka tanpa tutup yang konvensional ataupun anda boleh tutup yang konvensional buka yang trading account yang uh, islamic. So tak ada masalah. CDS anda maintain yang sama je. Uh, sebab dia tak melibatkan, sebab CDS ni tak melibatkan syariah ataupun tak syariah. Dia melibatkan syariah tak syariah di part broker dekat trading account tadi-tadi Okey, untuk soalan seterusnya, bagaimana pula pelaburan saham-saham penny yang kalau dari chart jenis pump and dump tapi dapat taraf patuh syariah macam ada spekulasi je? Boleh Encik Farhan terangkan tak? Okey, macam saya cakap tadi. Uh, dekat certain part, uh, apabila dia melepasi saringan-saringan tersebut, dia tak Okey. Dia tak melibatkan ah uh, manipulation ataupun syndication ke? ataupun speculation okay. sebab bila anda tengok saringan tadi dia melibatkan perniagaan so as long as dia menepati semua benda ni mungkin dia meniaga uh, macam sebab uh, apa ni uh, syari syariah advisory council tadi dia hanya menilai dari sudut tiga kriteria tadi uh, so apabila melibatkan speculation kita sebenarnya macam kita kita tahulah okey kita boleh kata okey saham ni Pak memdam sebab dia naik banyak dia turun banyak yang ni mungkin boleh ditentukan uh, oleh uh, busa syarikat ni uh, Dikategorikan sebagai uh, speculation ataupun tidak Tapi uh, dari sudut islamik Dia tak mengambil kira faktor tu sebagai uh, penilaian syariah dia uh, So maknanya sebab bila dia melapasi uh, Sebab manipulation ni Kita maksudnya uh, Senikit-senikit ataupun pihak-pihak tertentu yang buat So mungkin dia boleh buat pada bila-bila masa tanpa mengambil kira maksudnya okey contohnya AC buat review masa dia buat review mungkin tak ada elemen-elemen manipulation so selepas tu ada jadi kita tak boleh tukar dia kepada non syariah satu sebab dia tak ada dalam faktor-faktor saringan yang kedua adalah satu uh, benda ni berlaku pada certain-certain masa kita tak kata dia siasa berlaku pump and dump untuk saham-saham ni sebab dia pump and dump mungkin lepas tu dia rehat untuk mungkin 3, 4, tahun, 5, tahun, 10 tahun so dia akan sambung semula jadi uh, faktor utama saya rasa adalah uh, dia tak melibatkan saham saringan tadi maksudnya dari segi saringan tadi dia tak ada part of uh, manipulation so sebab tu dia masih dapat status syariah tapi dan dia masih boleh uh, terlibat dalam pump and dump punya punya orang kata apa pun, aktiviti So itu pandangan saya lah, jawapan saya Okay soalan seterusnya untuk Cik Farhan okay. Bagaimana kita nak tentukan IPO patuh syariah? Ah, Okay sebenarnya benda ni uh, ramai yang question juga Okay untuk pengetahuan uh, macam tadi saya bagi tahu uh, PHSC ataupun uh, SEC tadi akan buat review dua kali setahun Okey, ada syarikat-syarikat yang nak disenaraikan ataupun nak listing di Bursa Malaysia ni, dia orang dah dapat siap-siap penarafan patuh syariah tu. maksudnya dia mungkin dia dah go through kepada SEC untuk dapatkan patut syariah supaya mungkin saham tu lebih orang confident nak beli dan sebagainya tapi ada saham-saham yang tak melalui proses tu sebab biasanya SEC ni akan menilai bila saham tu dah listing di Bursa Malaysia jadi ada beberapa badan macam Elza dan sebagai BIMB Securities mereka membuat analisis sendiri daripada pihak mereka untuk mengetahui saham ni patut syariah atau tak. So kita boleh guna inisiatif tu untuk tahu secara kasar ataupun kita boleh buat saringan sendiri tapi mungkin kita tak cukup main tapi kita boleh serahkan pada BIMB Securities biasanya akan bagi uh, orang kata apa gambaran awal sama ada dia syariah ataupun tidak patut syariah tapi tak 100% tepat sebab mungkin ada setiap kemungkinan beberapa saham yang berbeza Uh, status dia dengan apa yang mereka bagi oleh SAC dengan uh, BNB Securities ataupun panel-panel lain kat luar tu. So uh, untuk IPO pada saya uh, yang information yang saya tahu mereka tak dapat status tu lagi sebab mereka tak melalui proses saringan tu sebab mereka belum listing lagi. So selepas mereka listing, nah, kita tunggu contohnya uh, Samsung Hang akan listing pada bulan September ni contohlah right? kan. So uh, dia takkan setakat ni tak ada status lagi maknanya dia mungkin tak melalui ACC uh, ACC tak tak apa ni tak nilai dia sebagai syariah ataupun tak patut syariah lagi jadi dia perlu menunggu hingga bulan November untuk uh, apabila dia dah ada quarter result so dia akan melalui mungkin saringan pada bulan November nanti baru dia tahu sama ada syarikat tu patut syariah ataupun tidak patut syariah uh, jadi jika anda nak membeli kalau macam di IHB, contohnya saya, saya memang senang cerita sebab saya lebih tahu apa yang company saya buat. Contohnya IPO tersebut tak ada status patut syariah ataupun patut syariah. Tapi kita masih boleh beli IPO tersebut dan masih boleh didagangkan dalam akaun trading islamik. So tak ada isu. Sebab ada produk-produk yang macam saya tak pasti. Saya rasa ada certain broker yang mereka buka akaun islamik. Bila uh, IPO tersebut tak patut syariah ataupun belum ada status, mereka tak boleh beli IPO tu. Ataupun bila mereka dapat Mereka perlu jual segera So untuk Apa yang saya tahu Kita macam saya di IHB Kita tak perlu jual Jika saham tu tak ada status lagi Kita masih boleh jual saham tu Jika kita dapat IPO tersebut lah Sebab mostly cases yang ada Ada isu macam ni adalah IPO lah Sebab ada certain-certain certain IPO memang tak dapat Status patut syariah Dia perlu tunggu review daripada SC Selepas mereka listing Okey, soalan seterusnya, adakah intraday ataupun short term trade dikira ke patuh syariah? Bukankah kalau bermain dengan property ataupun gambling kira bukan syariah? Okey, ah uh, berkenaan intraday ataupun kontras uh, kontra sekalipun. Okey, apa yang saya tahu dan apa yang saya study uh, dengan pihak Islamik punya uh, macam saya di broker saya kita belajar di akan belajar lah. Maksudnya kita tanya dengan pihak-pihak yang authority tertentu yang tahu lebih lanjut berkenaan ni. So bila kita tanya, sebenarnya okey, contoh intraday dengan kontra. okey. dari segi aktiviti tersebut, kita perlu ada So pada saya lah konsep nak berjudi ni Memang lah kadang-kadang ada orang kata berjudi ni Dia pun ada ilmu So dia boleh berjudi So apa yang kita perlu buat adalah Kita buat kajian yang tertentu So kita beli tanpa rasa Tanpa ada unsur ragu-ragu Kita tak beli membabi buta lah orang kata kan. So mana kita nak beli aku rasa ni naik eh. So kita tak ada rasa macam tu. Mana pada saya uh, it's okay. Sebab kalau kita beli okay tak naik dia turun kan. So maknanya kita lebih pada berjudi lah lebih pada gamble lah ataupun kita betting dengan seseorang yang lain. Tapi kalau kita beli dengan strategi memang strategi tu intraday. Pada saya uh, mengikut hukum syarat setakat ni memang ia masih patut syariah. Sebab bila anda nak beli certain saham tu, biasanya anda akan perlukan duit modal yang diletakkan. So niat yang pertama anda beli saham tersebut adalah anda nak beli saham tersebut. Kan walaupun intraday. Tapi bila anda nampak ada profit, so anda nak secure the profit even intraday. So should be no issue sebab kita beli dengan duit, sebab kita ada modal yang kita letakkan untuk kita beli saham tersebut. Kalau anda membeli guna limit, so anda tak letak modal, anda boleh beli saham ABC ni kita rasa dia naik eh, kita beli tanpa modal Yes, ia akan mewujudkan unsur-unsur gambling tadi uh, Tapi dari segi intraday punya strategi Pada saya no issue Sebab it's part of strategi Anda dah kaji, anda dah guna indikator dan sebagainya So anda dah tahu sami nak trade intraday ataupun short term Tak ada masalah uh, Dia tak ada melibatkan unsur-unsur tak syariah dekat situ Okay, soalan terakhir untuk Um Encik Farhan, kenapa okay. secara teknikal panel penilai syariah mereka masih menerima beberapa aktiviti yang tidak patut syariah dalam persentase yang rendah? Secara logiknya, sepatutnya mungkin boleh menolak terus aktiviti itu secara total. Apakah pandangan uh, Encik Farhan? Okay. Uh, yes. Sebenarnya bukan saya seorang. Sebenarnya majoriti orang-orang uh, yang terlibat dalam industri saham ini sendiri, Maiza, uh, broker dan sebagainya, kita pun mau kata apa, buat inquiry ataupun meminta pandangan daripada uh, SC sendiri sebab benda ni yalah kita pun nasi logiknya kita secara logiknya kalau contohlah kan kita minum air dalam segala cawan kita tak boleh letak setitik arak dia akan jadi haram tapi mungkin dalam dalam kaedah muamalat Islam ni mungkin ada guideline ataupun certain certain criteria yang kita kadang-kadang mungkin dalam perniagaan tu kita tak boleh elak certain certain part yang uh, mungkin maksudnya contohlah sebab kita dalam migration ataupun uh, ke arah untuk islamik pasaran modal uh, secara islamik so kita baru bermula contohnya lah ada syarikat ABC tadi dia berniaga uh, sebelum ni dia berniaga jualkan makan jual makanan dan sebagainya so untung ataupun perniagaan tu menggunakan hutang dari segi bank konvensional dan sebagainya so ada certain-certain part yang mungkin diorang tak boleh nak convert terus 100% to islamic uh, so saya melihat benda-benda ni sebagai satu faktor yang mungkin diambil kira oleh PIAC sebab tu mereka menetapkan sebahagian kecil okey untuk diterima sebagai uh, a syariah walaupun dia ada maksudnya contohnya macam kita meniaga. Kita tak boleh tutup terus bisnes tu untuk menjaga uh, mengelakkan kemaslah, kemaslahan uh, orang-orang kita dan sebagainya. Contoh lah. Sebagai contoh saya rasa lah. Ini pandangan saya dan ada beberapa orang yang share pandangan mereka. So uh, mereka merasakan uh, kita tak boleh 100% tolak uh, sebagian bisnes ni keluar. Sebab dalam kaedah uh, muamalat dia tak ada dia tak ada unsur-unsur macam tu. Sebab kalau mungkin dari segi pemakanan kita dan sebagainya, yes kita ada undang-undang yang strict. Tapi untuk perniagaan ni, dia lain sikit. Konsep dia, dia ada uh, saya tak ingat terms dia dalam Islamic. Tapi kita panggil dia macam linear lah. Kita macam uh, boleh ambil bukan ambil, orang kata uh, kita boleh give and take lah. Maksudnya ada certain part boleh, tapi tak boleh banyak. Uh, sementara dalam satu proses tu, dia akan migrate to 100% mungkin uh, ke arah islamic. Contohnya niaga tu mungkin dia ada sedikit uh, melibatkan interest daripada conventional bank. So mungkin dia akan ambil masa untuk dia ke 100% islamic uh, bank supaya dia tak dapat uh, interest tadi. Ataupun mungkin dia ada bisnes lain, mungkin dia akan tukar status bisnes-bisnes yang dia ada yang mungkin 5% tadi tu ke arah lebih islamic. Ah, so ini ada yang disarankan oleh AC ke atas company-company tersebut untuk kita migrate secara fully 100%. Ah, maknanya mungkin selepas ni takkan ada tanda aras 5% 20% ni ataupun akan makin berkurang. Ah, so kita ke arah tu tapi mungkin akan ambil masa yang lama macam tadi yang saya cakap sebab kita dah dah ada sistem yang lama ni dalam tempoh masa yang terlalu lama. So dia akan memerlukan masa untuk kita migrate ke arah fully Islamik punya uh, saringan tadi. Uh, so itu pandangan saya dan uh, beberapa orang yang saya dah tanya berkenaan benda ni lah. Uh, so far tak ada jawapan yang strict ataupun yang fix daripada certain-certain pihak sebab benda ni dia macam kita simpan ASB dan sebagainya. So still ada ada orang kata ah, ini harus, ini tak patut syariah sebab certain-certain part. Tapi tengok pada mana yang kita berpegang. Pada saya kalau As long as company tu tak melibatkan Perniagaan non syariah It's okay untuk beli Tapi kalau AC sendiri dah bagi non syariah Janganlah kita beli sebab memang confirm non syariah Tapi mana-mana yang bagi syariah kita rasa ragu-ragu Macam tadi saya cakap lah kalau uh, Image kita rasa Persepsi kita masih negatif ataupun uh, Rasa macam tak patut syariah so kita boleh Cek saham lain sebenarnya uh, sebab kita ada Almost 700 Counters dalam Bursa Malaysia Yang memang kita tahu 100% syariah Kita boleh beli tak ada masalah Cuma oh. yelah kita ada Certain-certain uh, pertanyaan tu boleh tak ada masalah Macam sesi ni Kadang-kadang kita akan sampaikan apa yang audiens tanya kepada luar oh. uh, Itu saja Syaz Okay untuk uh, So Syaz akan perkenalkan uh, Bursa Akademi Iaitu Bursa Akademi ni merupakan One uh, stop e-learning platform untuk uh, Untuk anda untuk belajar berkenaan perdagangan ataupun pelaburan anda boleh cari uh, apa sumber-sumber untuk anda belajarlah. So anda boleh layari di www.bursaacademy.pusamarketplace.com ataupun anda boleh scan QR code yang tertera di papan skrin anda. Okey untuk next webinar kita yang bertajuk Semiconductor Materials Beyond the Silicon. Okey. Uh, which is on um, Wednesday, 15 September 8.30 malam and registration link just dah letak dekat chat box so anda boleh register sekarang. Okay, kepada siapa yang just tak dapat jawab soalan sebelah tadi, anda boleh uh, email dekat Encik Farhan Kamaluddin. Beliau merupakan revisor di RHB ya Encik Farhan. Ya yeah, betul. Yeah. Okay, and ada uh, anda boleh contact <coughs> kita melalui email dan anda boleh uh, bertanyakan uh, any inquiries to him lah. Okey terima kasih